PUNB menghantar 2 pasukan, iaitu Royal Rangers dan juga Magic Cup. Jom kita bagi semangat kepada diorang. Nampak tak sekarang ni, pasukan Royal Rangers dan Magic Cup PUNB tengah membuat persediaan. Nak tahu tak sebenarnya kita ada kejutan nak bagi kat diorang. Kita nak video call Ketua Pegawai Eksekutif PUNB Encik Izwan Zahidin untuk berikan kata-kata semangat kepada diorang. Jom. Okey, sekarang ni kita nak Encik Izwan untuk bagi kata-kata semangat kepada pasukan Royal Rangers dan Magic Cup PUNB. Okey, say hi. Okay, thank you. Pagi ni ya. Alright, thank you, Pak. Okay, I wish you all the best. Do all the best. Show all the other agencies what PUNB is made of. And jangan lupa keep yourself hydrated. Jangan lupa juga untuk kepada mereka yang tu wear the necessary sunblock. But what's most importantly, to show the other agencies what PUNB is made of. All the best. Ya, PUNB tetap di hati. Bye. Okay, thank you. Bye. Doakan kami berjaya. InsyaAllah kita akan buat yang terbaik dan bangga dengan PUNB. InsyaAllah, insyaAllah. Go PUNB. Kalau boleh tengok sekarang, saingan memang sengit antara pasukan-pasukan ni. Kalau boleh tengok, memang dia ni bertanding memang separuh mati lah. Okey, nak tengok siapa menang? Jom kita tengok. News, pasukan PUNB mendapat tempat kedua di pusingan pertama. Nak tahu tak sama ada diorang ke final atau tidak? Nantikan post yang seterusnya. PUNB dua tim semi final. Alhamdulillah. Yeah.